Okey, kita masuk. Itu dia. Lebih banyaknya budak-budak ni. Sedap ni makan ni. Makan perut. Mereka. Cepat, cepat. Aku nak makan perut mereka ni. Makan budak. Dia ayam. Siapa dia ayam ni? Aziz dah masuk dah. Okey. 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 Kasih. Biar Aziz mati. Nanti kau jatuh juga. Kau orang sembunyi kat mana anak-anak? Sekejap. Ha? Tak tahu main. Buka dah. Aku tak dengar ni. Eh, mana hilang ni? Aku tak ingat jumpa. Astagfirullahalazim. Nak keluar pun tak boleh ni. Luar orang dia tak ada. Try kot ni ya. Masa tinggi-tinggi ni. Oh, dia ada masa. Tak jumpa tekok pun ni. Ah, tu dia. Mana dia? Macam mana dia boleh hilang? Astagfirullahaladzim. Ah, tu dia. Aku dah makan perut dia. Okey. Eh, apa jalan? Oh, jadi zombie kat lah. Mana dia? Mana budak-budak ni? Makan budak. Makan budak. Makan budak. Mana Izzat? Aku nak makan budak. Hilang budak-budak ni, hilang. Oh, lepas lah bambi ni. Mana dia? Okey, balik akan menjadi zombie. Nak makan siapa? Likan tu Izzat. Mana Izzat? Izzat mana Izzat? Eh, itu dia Izzat. Izzat, bagi zombie. Izzat, Izzat. Makan tu, makan. Kita makan dia, Tira. Makan, makan. Okey, sekarang tiga. Kita tiga orang jadi zombie. Ayo, kita cari mangsa. Aduh, hai. Aduh, mana budak-budak ni? Hai. Tak ada, budak-budak ni sembunyi lah depan ni. Hai, pandai je sembunyi. Tak jumpa jalan lah budak-budak ni pergi mana lah. Ramai-ramai tadi tu. Yes. Aku tak faham lah main ni. Mana budak-budak ni? Oh, tu dia, tu dia. Nampak tekok, nampak tekok. Hai, oi, ada. Cepat, cari cepat. Oi, kan dia lah. Ayo zombie, kita mesti menang game ni. Ayo, tak boleh masuk ni. Boleh dia pun baca doa ke tak boleh masuk ni? Ah, oh, tu masuk dah. Aduh.